Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidha hablum min masad. Binasalah kedua tangan Abu Lahab. Dan benar-benar binasa dia. Tidaklah berguna baginya hartanya dan apa yang dia usahakan. Kelak, dia akan masuk ke dalam neraka yang bergelojak neraka. Dan begitu pula isterinya. Pembawa kayu bakar, penyebar fitnah. Di lehernya ada tali daripada sabut yang dipintal-pintal. Surah Al-Lahab menceritakan kepada kita tentang suatu hari Nabi SAW menuju ke suatu tempat dan mendaki gunung dan menyeru kepada kaumnya, wahai sekalian manusia. Maka orang Quraisy pun berkumpul menuju kepada Nabi SAW. Nabi SAW panggil orang Quraisy untuk berkumpul di satu tempat yang tinggi. Nabi SAW naik ke tempat tinggi. Dan Nabi SAW pun bersabda, apa pendapat kalian? Kalau aku katakan bahawa ada satu kelompok musuh yang akan menyerang kalian pada pagi hari ataupun datang menyerang kalian pada waktu petang, adakah kamu semua akan mempercayaiku? Mereka menjawab, ya. Lalu beliau, Nabi SAW pun bersabda, jika demikian, sesungguhnya aku adalah seorang pemberi peringatan kepada kalian akan azab yang pedih. Maka Abu Lahab pun berkata, Abu Lahab berkata, apakah hanya perkara ini kamu kumpulkan kami? Binasalah kamu. Maka Allah Ta'ala pun menurunkan, tabbat yada abi lahabi wa tab. Binasalah kedua tangan Abu Lahab dan benar-benar binasa dia. Sampai akhir surah yang kita bacakan pada awal tadi. Dan riwayat yang lain disebutkan, lalu dia berdiri sambil mengibaskan kedua tangannya sambil berkata, binasalah kamu sepanjang hari ini. Apakah hanya untuk perkara ini kamu kumpulkan kami? Maka Allah Ta'ala menurunkan, tabbat yada abi lahab wa tab. Binasalah kedua tangan Abu Lahab dan benar-benar binasa dia. Yang pertama adalah doa keburukan bagi Abu Lahab, sedangkan yang kedua adalah pengkhabaran tentang keadaannya. Surah Al-Lahab ni turun kisah tadi. Bila Nabi SAW ingin berdakwah, menyeru kepada kaumnya, Nabi SAW tanya, menguji keyakinan kaumnya kepada dirinya. Sebab mereka kenal Nabi SAW sejak daripada lahir. Daripada lahir sampai umur 40 tahun, kenal sangat Nabi SAW, seorang yang bagus, seorang yang baik, seorang yang cakap benar, tak pernah bohong, seorang yang amanah. Nabi SAW tanya, kalau aku habaq ke hampa, ada satu kumpulan daripada sana datang dan menyerang kamu pada waktu pagi atau waktu petang, kamu percaya? Mereka berkatakan, wahai Muhammad, kami percaya kepada kamu. Kerana mereka kenal betul dengan Nabi SAW, tak pernah cakap bohong. Dan apabila berlaku yang sedemikian, Nabi SAW pun mengambil kesempatan untuk menyampaikan risalah Islam. Nabi SAW kata, jika demikian, sesungguhnya aku adalah seorang pemberi peringatan kepada kalian akan azab yang sangat pedih. Maka orang yang pertama menyanggah, menentang Nabi Muhammad SAW adalah Abu Lahab. Siapakah dia Abu Lahab ni? Abu Lahab ialah bapa saudara Nabi Muhammad SAW, adik-beradik kepada ayah Nabi SAW. Namanya Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Dan kunyahnya Abu Utaibah. Dia dinamakan Abu Lahab kerana wajahnya yang putih berseri. Dia sangat sering menyakiti, membenci, meremehkan dan mencela Nabi Muhammad SAW. Juga agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Ada seorang sahabat bernama Rabi'ah bin Abbad dari Bani Adail. Masa dulu dia seorang jahiliah.
Dia pergi ke pasar. Sebelum dia masuk Islam, dia pergi ke pasar. Dia lihat Nabi Muhammad SAW di pasar Zilmajas. Di pasar tu Nabi SAW berdakwah kepada orang yang ada di pasar tersebut. Wahai sekalian manusia, ucapkanlah la ilaha illallah, tiada Tuhan berhak disembah melainkan Allah. Tuflihu, nescaya kamu akan beruntung. Kamu ucap kalimah la ilaha illallah, kamu akan beruntung. Lalu orang pun datang mengumpuli Nabi SAW. Kemudian bila Nabi SAW beredar, di belakang Nabi SAW ada seorang lelaki yang wajahnya bersinar, bermata juling dan rambutnya panjang. Dia berkata, sesungguhnya orang ini adalah murtad, pendusta. Itulah dia, Abu Lahab. Orang tanya siapakah dia? Itulah bapa saudaranya, pak menakannya, iaitu Abu Lahab. Jadi Abu Lahab ni selalu ikut Nabi SAW pergi berdakwah. Bila Nabi SAW sampaikan kalimah la ilaha illallah, maka beruntunglah kamu. Ucaplah la ilaha illallah, kamu akan beruntung. Ucaplah la ilaha illallah, niscaya kamu akan beruntung. Pergi sana, ucaplah la ilaha illallah, kamu akan beruntung. Abu Lahab akan backup balik kat belakang. Jangan kamu percayakan dia. Dia ni pendusta. Dia ni seorang murtad. Jadi ini dia diwayatkan oleh seorang sahabat. Tabbat yada abi lahabi watab, iaitu merugi dan hina. Amal dan usahanya sia-sia berkata, dan benar-benar binasa dia. Iaitu dia telah benar-benar binasa dan terbukti merugi. Firman Allah Ta'ala, tidaklah berguna baginya hartanya dan apa yang dia usahakan. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ibn Abbas radhiyallahu anhu dan yang lain berkata, dan apa yang dia usahakan. Dia maksudnya ialah anak keturunannya. Dan juga diriwayatkan Aisyah, Mujahid, Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu anhum, tafsir yang sama. Apa yang diusahakan, wa ma kasab. Itu maksudnya adalah anak keturunannya. Telah disebutkan dari Mas'ud radhiyallahu anhu bahawasanya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak kaumnya kepada keimanan, Abu Lahab berkata, apabila yang dikatakan oleh anak saudaraku itu memang benar, maka aku akan menembus diriku dengan harta dan anak keturunanku dari siksaan pada hari kiamat. Maka Allah SWT menurunkan ayat tadi, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Jadi Abu Lahab mencabar Allah SWT, mencabar Nabi SAW. Kalau orang kata akhirat ni betul, kiamat ni betul, neraka ni betul, nanti dekat akhirat nanti aku akan menebus mereka ini, orang-orang kaum keturunanku yang masuk dalam neraka, aku akan bayar dengan harta aku, tebus mereka supaya dapat dilepaskan daripada azab api neraka. Dia duk ingat macam macam kat dunia kan, kalau kena tangkap oleh musuh, bagi duit, lepaskan. Begitulah pemahaman singkat Abu Lahab yang mempersendakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelak dia akan masukkan ke dalam api neraka. Sayasla naran data lahab. Kelak Abu Lahab akan dimasukkan ke dalam api yang bergelojak, iaitu api neraka yang memiliki jilatan, kobaran dan panas yang membakar. Begitulah juga isterinya, wa mra'atuhu hammalatal hatab. Dan isteri Abu Lahab itu termasuk antara para pemimpin kaum wanita Quraisy. Isterinya pembawa kayu bakar, yang ini penyebar fitnah. Hammalatul hatab maksudnya penyebar fitnah. Kunyahnya Ummu Jamil. Namanya Arwa bintu Harb bin Umayyah, saudari kepada Abu Sufyan Al-Harb. Dia selalu membantu suami dalam hal kekufuran, selalu melakukan penentangan dan pembangkangan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti hari kiamat nanti dia akan membantu suaminya di dalam api neraka jahanam. Oleh itu Allah SWT berfirman, hammalatal hatab fi jidha hablum min masad
pembawa kayu bakar, yakni penyebar fitnah. Di lehernya ada tali dari sabut yang dipintal-pintal. Maksudnya dia akan membawa kayu api bakar, lalu dia melemparkan kepada suaminya agar siksaan yang dia derita menjadi lebih dahsyat lagi, dan dia dipersiapkan untuk menyiksa suaminya. Begitulah azab Allah SWT kepada para penentang-penentang agama Allah Subhanahu Wa Taala. Fi jihdiha hablum min masad. Di lehernya ada tali dari sabut yang dipintal. Mujahid dan Urwah rahimahullah taala berkata, terbuat dari sabut api neraka. Ya Allah. Diriwayatkan dari Mujahid, Ikrimah, Hasan Qatadah, As-Sawri dan Suddi rahimahullah taala berkenaan dengan firman Allah Taala pembawa kayu api, kayu bakar penyebab fitnah. Dahulu dia, isteri Abu Lahab, selalu mengadu domba. Sa'id Al-Musayyib rahimahullah taala, dahulu dia memiliki kalung yang sangat mewah. Dia berkata, aku akan menginfakkan kalung ini untuk memerangi seruan Muhammad. Maksudnya adalah Allah Ta'ala memberi hukuman kepadanya dengan seutas tali yang dibuat daripada sabut neraka, dikaitkan di lehernya, diikatkan di leher dia. Diriwayat dan Sya'bi rahimahullah, dia berkata, Al-Masad, sabut adalah serat. Mujahid rahimahullah Ta'ala berkata, berkenaan dengan firman Allah Ta'ala, di lehernya ada tali dari sabut yang dipintal-pintal. Itu gelang atau kalung itu buat daripada besi. Tidakkah kalian melihat bahawa orang Arab menamakan al-bakrah dengan masad, sabut atau serat. Diriwayat dari Asma binti Abu Bakar rahimahullah radhiyallahu anhuma, dia berkata ketika turun surah Al-Masad ini, binasalah tabbat yada abi lahab wa tab, wanita juling Ummu Jamil bin Hab datang sambil melolong dan di tangannya ada fihr. Lalu dia berkata, orang tercela itu telah kami abaikan. Agama yang dibawanya kami lecehkan. Dan perintahnya pun kami tinggalkan. Dan ketika itu, Rasulullah SAW sedang duduk dalam Masjidil Haram. Bersama dengan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ketika Abu Bakar melihat wanita itu, dia berkata, wahai Rasulullah, wanita itu datang. Dan aku sangat mengkhawatirkan dirimu jika dia melihatmu. Maka Rasulullah SAW pun bersabda, sesungguhnya wanita itu tidak akan dapat melihatku. Lalu beliau pun membaca surah Al-Quran untuk melindungi dirinya. Wa idza qara'tal Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Dan bila engkau Muhammad SAW baca Al-Quran, kami adakan satu dinding yang tidak terlihat antara engkau dan orang-orang yang tidak beriman dengan kehidupan akhirat. Lepas tu perempuan tu datang. Dan berdiri depan Sayyidina Abu Bakar. Dan dia tak nampak melihat Rasulullah SAW. Lalu wanita tanya, wahai Abu Bakar, sesungguhnya aku dikhabarkan bahawa sahabatmu Muhammad telah menghinaku. Dia Abu Bakar menjawab, tidak. Demi Rabb, pemilik rumah ini, dia tidak menghinamu. Lalu wanita pun berpaling sambil berkata, sungguh orang Quraisy telah mengetahui bahawa aku adalah puteri pemimpin mereka. Dia berkata, Al-Walid dalam hadisnya ataupun yang lainnya, lama Jamil tersadung kerana kain pakaian ketika itu sedang melaksanakan tawaf di Baitul Kaabah. Lalu dia berkata, celakalah orang ini, iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Ummu Hakim binti Abdul Talib pun berkata, sesungguhnya aku adalah wanita yang sangat kuat sehingga aku tidak akan terlukai. Dan aku pun wanita yang berpendidikan sehingga aku tidak perlu diajari. Masing-masing kita adalah dari keturunan paman dan orang-orang Quraisy pun lebih mengetahui hal tersebut. Selanjutnya Al-Bazzar rahimahullah ta'ala berkata, kami tidak tahu ada riwayat yang lebih hasan dan isnad ini dari Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sebagian ulama berkata berkenaan dengan firman Allah Ta'ala, fi jidha hablum min masad ini, di lehernya ada tali yang disabut yang dipintal, iaitu di lehernya terdapat seutas tali dari neraka Jahannam, yang dengannya dia diangkat di ambang neraka, lalu dilemparkan ke bahagian yang paling bawah. Lalu begitulah demikian seterusnya.
para ulama berkata, di dalam surah tersebut terdapat mukjizat yang nyata dan putih jelas akan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana sejak firman Allah Taala, kelak dia akan dimasukkan dalam api yang bergelojak, yakni neraka, dan pula begitu isinya pembawa kayu bakar fitnah, di lehernya ada tali dari sabut yang dipintal turun. Beliau mengkhabarkan tentang kesengsaraan dan kekufuran mereka berdua, dan beliau tidak menyeratkan bahawa keduanya akan beriman atau satu di antara keduanya, baik secara zahir ataupun batin, baik secara terang-terangan maupun sembunyi, sehingga hal tersebut termasuk dalam dalil-dalil nyata yang paling kuat menunjukkan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikianlah hukuman Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang memusuhi agama Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beriman kerjanya melakukan dakwah. Kita melakukan dakwah, mengajak manusia, menyuruh manusia kepada iman, menyuruh manusia kepada mentauhidkan Allah SWT, menyuruh manusia kepada melaksanakan syariat Allah SWT. Dan dalam masa yang sama ada manusia yang dengki, yang sentiasa memfitnah, yang sentiasa mengadu domba, yang sentiasa melakukan tipu daya, berfikir bagaimana untuk menghancurkan gerak kerja dakwah, gerak kerja melaksanakan hukum Allah SWT. Seperti mana yang berlaku pada Nabi SAW. Kita juga mencontohi Nabi SAW, ikut jejak langkah Nabi SAW untuk buat dakwah, untuk menegakkan syariat Allah SWT. Dan di sana ada ancaman kepada mereka yang berani melakukan penentangan, mereka yang tidak setuju dengan hukum-hukum Allah SWT. Awas, jangan sampai tergolong dalam kelompok seperti mana kelompok Abu Jahal dan isterinya, yang sanggup melakukan apa sahaja, sanggup melakukan fitnah kepada orang yang memperjuangkan agama Allah SWT. Awas, satu peringatan kepada Allah SWT. Kerana kehidupan kita ni adalah kehidupan yang sementara. Kehidupan yang tidak kekal abadi, tidak selama-lamanya kita akan berada di atas dunia di muka bumi Allah SWT ini. Kita lihat ramai orang sebelum-sebelum kita dan dah pergi lah, meninggalkan dunia ini. Kan? Kalau mereka meninggalkan dunia dalam memperjuangkan agama Allah SWT, Masya Allah, Alhamdulillah. Kan? Ada orang yang mati dalam keadaan memusuhi orang yang beriman, memusuhi para alim ulama, memusuhi pejuang-pejuang agama Allah SWT. Kerana tersangkut dengan dunia, tersangkut dengan harta, tersangkut dengan pangkat, mereka sanggup melakukan apa sahaja untuk mempertahankan pangkat, kuasa dan harta. Jadi ini satu peringatanlah kepada kita, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah SWT memberi kekuatan, petunjuk hidayah kepada kita untuk kita berusaha yang lebih baik lagi. InsyaAllah mudah-mudahan Allah SWT akan memberikan sesuatu yang terbaik untuk kita di dunia dan di akhirat, insyaAllah. Assalamualaikum.